Kedah optimis untuk meneruskan pembinaan projek lapangan terbang antarabangsa Kulim KXP meskipun bertukar pucuk pimpinan negeri. Itu antara harapan kerajaan negeri Kedah dalam pembentangan bajet 2017. Pengerusi Jawatan Kuasa Sains, Inovasi dan Teknologi Maklumat, Komunikasi dan Teknologi Tinggi dan Sumber Tenaga Manusia Kedah, Datuk Nur Sabrina Muhammad Nur berkata, KXP merupakan salah satu daripada 5 projek ikonik yang dirancang oleh kerajaan negeri. KXP jika direalisasikan mampu menjadi pemangkin dan penyumbang utama kepada peningkatan ekonomi negeri sekaligus memberi peluang bagi golongan belia. Ini adalah daripada kajian dan juga makmal yang kita dah bincang secara menyeluruh bersama dengan pihak industri, bersama dengan pihak DCA-nya, bersama dengan pihak Malaysia Airport-nya dan juga diterajui oleh Kulim High Tech Park iaitu melalui KTPC. Jadi bila viability untuk lapangan terbang antarabangsa Kulim ini dikaji oleh pihak-pihak ataupun agensi yang berkaitan dan juga berkepentingan, sebab itulah diwujudkan perancangan untuk KSP. Sebab tu kerajaan negeri, walau siapa pun pemimpinnya, memang KSP ini adalah satu projek yang akan kita fokus. Beliau bercakap kepada pemberita selepas merasmikan program bimbingan berterusan industri kecil dan sederhana IKS pelbagai sektor 2016 di Sungai Petani, Kedah. Program berkenaan adalah anjuran Jabatan Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan JKKP Negeri Kedah. Projek lain yang diharapkan diberi tumpuan pada bajet 2017 nanti termasuk Taman Teknologi Sains di Bukit Kayu Hitam, projek empangan air dan projek teknologi hijau di Langkawi.